Hai guys, kembali lagi dalam Rasa Flix. Untuk kali ni kita orang nak tunjukkan satu lagi resepi kek kukus yang simple, iaitu kek pandan. Kek ni bukan setakat mudah je nak buat, rasa dia pun manis, gebu, aroma dia pun wangi. Korang yang kaki baking tu mesti suka punyalah dengan resepi ni. Apa lagi? Jomlah mula. Masukkan 2 cawan gula ke dalam mangkuk yang telah disediakan dengan 6 biji telur, 2 sudu kecil esen pandan, 1 sudu kecil pewarna hijau dan 2 sudu besar overload. Pukul campuran sehingga kembang dan warnanya bertukar hijau pucat. Kalau korang nak tahu, overload akan buat kek kita jadi gebu. Bila dah kembang, tambahkan 1/2 cawan susu segar dan gaulkan seketika. Masukkan 3 cawan tepung gandum dan 2 sudu kecil serbuk penaik yang telah diayak bersama sedikit demi sedikit sambil menggaul. Lepas tu, korang tambahkan 1/2 cawan minyak jagung dan gaulkan sehingga sebati. Kalau korang tak nak pakai minyak jagung, nak gantikan dengan minyak masak pun boleh. Bila dah sebati, letakkan di tepi. Kemudian, sapukan sedikit mentega pada loyang dan ratakan ia menggunakan berus pastry. Pastikan rata tau. Bila dah rata, korang tuangkan adunan kek ke dalam loyang. Korang kena pastikan tiada adunan yang masih tinggal. Korang pastikan adunan betul-betul padat dan rata di dalam loyang. Sediakan periuk kukus dan kukus kek pandan selama 45 minit dengan api yang sederhana. Korang kena ikat kain tau pada penutup supaya wap air tak jatuh ke atas kek kita nanti. Kalau tak, terbantutlah kek tu. Bila dah siap masak, keluarkan kek dari loyang. Potong kek dan hidangkan di atas piring. Kek pandan kukus kita is done. Kek ni korang bolehlah hidangkan dekat family korang ke, tetamu ke, untuk minum petang. Senang je kan nak buat? Cubalah!